rasa hari ini Hana nak tunjuk cara-cara macam mana nak masak bubur candil. Kalau korang tak pernah rasa bubur candil macam mana, tak pernah nampak, dia jenis bubur yang ada tepung yang bulat-bulat, rasa kenyal. And then kalau ada nak letak flavor apa-apa ke, korang boleh letak flavor durian, boleh tak nak letak flavor apa-apa pun boleh. So, jom kita nak tunjukkan bahan-bahan yang korang perlukan, okay? So firstly, korang kena ada tepung pulut, and then garam, gula merah, santan dengan pandan, okay? Masukkan satu cawan tepung pulut ke dalam mangkuk. Masukkan air sedikit demi sedikit dan gaul. Okay, bila kita dah gaul tadi, and then dia dah jadi macam ni, korang kena ambil tepung sikit, and then korang letak dekat atas pinggan puteri tu kan. And then ratakan tepung tu. Sebab nanti kita nak buat bulat-bulat, nak letak dekat dalam ni lah. So letak melekat. Bulat-bulat macam ni lah. Suka hati korang nak buat bulat besar ke, bulat kecil ke, suka hati. Tak nak dalam melekat, nah, korang boleh gulitkan lah dekat tepung tu. So boleh suruh dia rapat-rapat macam tu. Tak adalah ambil space sangat kan. Sikit kita tambah lagi sebab kita tak nak dia jadi melekat. So that's why kita kena letak tepung melekat antara satu sama lain. Ada orang suka buat bulat-bulat kecil. Dia macam mana nak suka makan dia bulat-bulat besar sikit. Sebab nanti kita nak letak durian. So bila ada isi durian tu, and then kita kunyah sekali dengan yang tepung bulat-bulat ni,
graduation. Sedap tau. Dulu bubu ni Mak Ana selalu buat time kita orang kecil-kecil kan. Memang kira bubu special lah ni. Sebab kalau nak dibandingkan dengan bubu yang lain tu semua, yang ni yang paling sedap. Sebab Ana memang suka makan yang kenyal-kenyal. Sekejap lagi nanti Ana nak bahagikan dua lah yang bulat-bulatkan tu sebab macam besar sangat je kan. Masukkan 4 cawan air. Kita on api. Tunggu sampai dia mendidih. Okey, air dah pun mendidih. Kita masukkan gula merah 200 gram. And then kita masukkan daun pandan. Okay, bila air dah mendidih sikit, ada keluar bebek, korang boleh masukkan biji-biji bulat-bulat ni and tunggu sampai diorang terapung, okay? Baru korang boleh masukkan santan.
Okey, nampak tak? Diorang dah start rampung kan? Macam ni dah start rampung. Kita boleh masukkan kita punya perasa, iaitu durian. Durian ni kita orang bawa balik daripada Johor, daripada Kulai. Ini durian ayah, durian raja. Kalau nak buat bubur semua tu memang susah sangat sebab dia jenis yang lembek tau. Durian yang lembek, dia bukan jenis yang mengkal-mengkal tu. Last sekali kita boleh masukkan santan. Tapi korang kena kecilkan api dulu. Jangan lupa, nanti kan santan tu pecah. Santan ni bagi rasa bubur ni lemak-lemak macam tu. So, harap korang boleh try resipi yang mana dah tunjuk tadi dan rasa sendirilah. Sedap. Okay, bye. Thanks for watching. Sayang, awak bagi berapa pisang? 5 benda. Yeay.